Hello? Weh, tolong aku. Kereta aku rosak lah. Kau boleh datang tak? Awet lah. Oh, tu dia awet siap. Tu lawa tu. Hai, kereta rosak ke? Siapa mamai? Tiba datang. Padan muka, kereta rosak. Ha ha ha. Eh, tak guna weh jantan. Eh, macam mana nak buat ni lah? Time ni pula rosak. Eh, Riz, kau tengok tak bola semalam Real Madrid lawan? Kau tengok dia orang ada gol, baik gila. Eh, maaf kan, kau tengok dia punya gol free kick, baik. Salah. Eh, Syah, berhenti jap, berhenti jap. Okey, okey, okey. Tepi, tepi. Kenapa, Bib? Macam kereta rosak je. Oh, tolong, ayo. Okey, okey, okey. Sekarang, Cik. Kereta rosak kan? Boleh tolong tengokkan tak? Boleh, boleh. Okay, saya panggil kawan saya sekejap, Syah! Syah, Syah! Kenapa ni, Faris? Tak tahu lah, kereta dia rosak tu. Ya, rosak apa ni? Cik ke cek? Mami kan? Assalamualaikum, Syah. Tahu lah tu. Aku rasa wire dia ni putus kot. Ya. Kau cek dulu tu boleh? Boleh, boleh, boleh. Aku tolong cekkan. Okay. Oh, ini wire putus ni kat dalam ni. Patutlah. Ni susah ni kena ni. Kena bawa pergi bengkel ni. Bawa. Sekejap. Makan sekejap. Apa nama? Suhaila. Oh, nama awak Suhaila. Saya rasa kereta awak kena hantar bengkel. Lagipun dah lalu malam. So, can I have your number? Okay. Sure. Okay, here's my number. Okay, thank you. Apa-apa saya roger, okay? Okay. Wah, saya rasa kereta awak ni memang teruk lah. Kena pergi bengkel tau. Mana korang? Oh, ni kerja kau eh. Member kau repaint, kau mengayat. Bagus. Faris! Jom tempat I pergi makan, please. Eh, you tak payah nak kerja sangat lah. Tak kira. You kena tempat I pergi makan juga. Makan? Yes, makan. Lunch I lapar sangat. Yes, I lapar sangat. Boleh, boleh. Boleh? Boleh. Thank you. Hai. Hai. Siapa nama? Siapa nama? Nama saya Farah. Oh, Farah. Cantiknya nama. Oh, terima kasih. Mana lah sini. Nervous, nervous. Nama apa? Aku tak yang nama Faris tu. Faris? Haa. Dia yang banyak tu yang nama Faris. Siapa dia? Alah, yang sensum tu. Kau kecil kan? Di mana tu? Alah, dia tolong aku masa kereta berosak. Lepas tu, dia tu cinta lah ni. Ih, kau ni perempuan. Cinta lah sikit. Semua cakap. Eh, tu macam mana? Kau ni ada macam-macam lah sekarang. Mana ada? Jom lunch. Weh, kau tak payah weh. Dah punya lah. Kau tahu siapa? Jom lah teka. Faris ni, Faris. Tengok tu muka malu-malu pula. Tak ada lah. Faris. Faris. Faris.
Okay. Ya, saya lah. You free dah hari Jumaat lepas solat? KLCC jom, movie on me. KLCC jauh lah, taman je lah. Okay, alright. See you there. Eh, you know what? Apa the date esok? Oh, okay. Seriously? Serius ah? Apa tak aku pakai? Yang ni ke? Yang ni ke? Kau nak pergi mana dua esok? I have a date. Yelah, mana? Adalah. Okay. Suhaila, terlambat dah. Eh, Paris kan? El kan? Haa. Eh, kan dari sekolah. Sekolah lama kita tu kan? Kau dari... Form 2, sama sekolah kan? Haa. SMK dalam Resan. Haa, betul. Ni sini, ni sini. Okay. Eh, kau buat apa sekarang? Aku manager sekarang kat bank Maybank. Kat Maybank. Oh, wow. Maybank tu. You kerja mana sekarang? Lecturer je. Lecturer? Oh. Ya. College mana? College. KPTM. KPTM? Haa, dekat KL. Buat apa kat sini? Aku sebenarnya tunggu girlfriend aku. Oh, siapa tu? Nama dia Suhaila. Suhaila Azman? Ah, ya. Suhaila binti Azman. Oh, hey, dia housemate aku lah. Ya ke? Aduh, lama tak sampai. Suhaila. Suhaila. Hello Faris. You kat mana ni? You can tolong I juga. You cakap. I dalam kesusahan sekali. Faris, listen here. Eh. Please datang sini, please Faris. Ya Allah.
Ya, yeah, datang sekarang, datang sekarang. Saya kena gerak ni, ada emergency je. Sorry eh. Haa, tak boleh. Kenapa kacau aku? Cik, cik, kau okey? Asal, asal. Faris, Faris, Faris. Faris. Eh, cik. Aku tak suka jantan lah bodoh. Aku suka perempuan. Kau ni, apa yang jadi kau ni? Apa yang jadi? Tabat lah, cik. Tabat lah. Ya Allah. Eh, kau ajar ni jantan! Tinggal tu sesuai ke? Eh, jantan lain bagus! Weh, aku dengan Manis tu tak apa-apalah. Jom kawan je. Serius weh, jom kawan. Weh, jom. Jom kawan je. Ayla. Nini, main je sini jap. Macam ni lah, oh, sedap tak? Baik, boh. Sedap, boh. Ah, lepas kau habis main, bagi aku rasa pula. Member kan, mesti nak rasa juga. Boleh, boh. Haa, macam ni lah. Kau brotherhood, boh. Betul, betul. Ya. Bro. Haa. Kau lu. Eh, aku ada dua pinset tu. Solat jangan tinggal, rokok jangan ambil. Eh, siapa pula ni? Danny! Eh, kau ni pahal malam-malam macam ni? Kau ni pahal ni malam-malam macam ni? Aku nak kau jauhkan diri daripada Suhaila. Belasah dia ni. Bagi ajar dia sikit. Kau nak apa sebenarnya? Ha? Eh, Danny kalah, weh. Tak. Aku bagi amaran dengan kau. Jauhkan diri daripada Suhaila. Suhaila? Faris? Suhaila, I ada something nak cakap. I pun ada something nak cakap. Let me tell you first. I dengan Danny tak ada apa-apa sebenarnya.
We're just friends. I boleh santai nak cakap Suhaila. Sebenarnya I dengan L hanyalah childhood friends. Sejak kecil lagi I dan dia tak ada apa-apa. And I'm truly, truly sorry for everything that I've done. I'm truly sorry, Suhaila. Kita lupakan yang lalu dan mulakan hidup yang baru, Suhaila. I truly love you, Suhaila. Okay, let's forget our past, okay? Okay, Suhaila. Suhaila! Eh, Danny! Kau buat apa kat sini? Danny! Aku datang untuk kau lah, sayang. Boleh tak boleh? Polis! Suhaila! Kau Suhaila. Tak nak sayang kau wajah! Ha? Kau nak juga lantai ni? Bodoh! Suhaila. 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 Oh,
Siapa ni? Mana aku? Kau tahu tak? Dah setiap dari zaman kolej lagi lah. Suina. Tanpa kau sadar. Suina. Aku kuat ni. Suina. Aku kan pergi. Buat selamat. Suina. Apa kau nak buat ini ni? Apa kau nak buat? Bahagia tanpa ku. Suina. Selamatnya. Oh my god. Oh, kan I Faris. Baiklah. Mengapa masih lagi ku berdiri ku menunggu cintamu? Mengapa masih adamu menyakiti di sini?